Okay, el agua. Assalamualaikum guys, welcome back to AR Hobbies. Okay, aku Amir nak main game Brawl Stars. Okay, kita main bola dulu. Mampus kau. Bola. Sakit. Jangan. Sapa. Sama. Sakit. Alamak. Aduh. Tenang. Okay. Bro, Rico, jangan ikut. Relax, Rico, relax. Sakit. Ay, mati. Oh, mati. Baik kau. Aduh, seri ni draw. Saat je tinggal. Ui, gol. Masih baik sempat. Okay, dapat cepat. Ketik. Tembak cepat. Cepat. Semua orang lain rembat. Sakit bro. Bang. Jangan nak serang. Sini kau. Sini lah, Primo. Nak hidup pula dia. Mati kau. Mampus. Aduh. Mampus. Nice. Menang. Yes. Okay, cepatlah. Lama. Dia datang dah. Nani ni bahaya.
Wih, 6 bay, skill dia kena. Ush, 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 mati bay. Aduh, aduh, aduh. Laju. Mampus kau. Wow, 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 sakit ni. Sakit ni. Oh, tak kena. Oh, tak kena. Ah, tak kena lah. Tak dapat. Uish! Ah! Aduh! Ya! Ha! Ya! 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 Ha! Attack! Boom! Oh! Sikit lagi nak kena aku. Tambah lawan dulu, tambah lawan dulu. Okey, dah tambah. Gerak, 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 gerak. Aduh, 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 aduh. Jangan tembak aku. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Aduh. Ui, aduh pokok ni. Kena tolong. Lari. Kalah je lah. Memang kalah. Tak ada power 16. Baik kau. Mati dah. Ya. Boom. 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 Tolong. Tua. Sedap kau. Aduh, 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 aduh. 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 Sakit weh, sakit weh. Sakit weh. Alah, tak kena. Tak kena. Macam mana bok? Tak kena. Tak kena. Tak kena. Boom. Tak kena juga. Boom. Kena ambil kau. Boom. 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 Sedap. Yes, menang. Yes. Yes, menang.